Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Berbahagia saudara pengusi, saudara Fathur Rahman, Presiden kepada para pelajar di sini, Encik Mus'ab, dan seterusnya kepada sahabat saya, Ustaz Maliki, pengarah surau Yayasan Sa'ad. Alhamdulillah, kita merafakkan syukur kepada Allah Ta'ala kerana dengan izin dan limpah rahmatnya kita dapat berhimpun pada petang yang penuh barakah ini untuk sama-sama kita berada dalam majlis ilmu bersempena dengan bulan Ramadan Al-Mubarak ini. Hari ini tuan-tuan sekalian merupakan hari yang ke-16 ya, kita mengerjakan puasa pada bulan Ramadan. InsyaAllah malam ini malam yang ke-17 ya, masuknya sahaja maghrib, malam yang ke-17 ya, kita mendirikan solat tarawih, dan ini bermakna tidak berapa lama lagi kita akan ya, bertemu dengan Syawal ya, dan berakhirnya Ramadan. Sebab itu Nabi SAW apabila masuknya sahaja bulan Rejab sentiasa memperbanyakkan doa dengan doa di antaranya Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkatilah kami pada bulan Rejab dan Sya'ban, dan sampaikan kami untuk bertemu dengan bulan Ramadan. Malah kalau kita lihat para salafus saleh, para ulama terdahulu, mereka berdoa 6 bulan sebelum ketibaan Ramadan ya, supaya diberikan panjang umur untuk bertemu dengan bulan Ramadan, supaya diberikan ya, kesehatan tubuh badan, supaya dapat beribadah pada bulan yang penuh dengan barakah ini. Malah apabila Ramadan itu berakhir, masuknya Syawal ya, kita berhari raya, salafus soleh terdahulu mereka berdoa selama 6 bulan lagi setelah daripada berakhirnya Ramadan, supaya amalan yang dilakukan pada bulan Ramadan, siangnya kita berpuasa, malamnya kita melakukan pelbagai amalan dan ibadah, bermula dengan kita berbuka puasa menurut syarat ya, berdasarkan sunnah Nabi SAW ya, dengan kita mendirikan solat fardu maghrib dan isyak berjamaah, dengan kita bersolat tarawih ya, di masjid ataupun di surau, dengan kita ya, bertadarus Al-Quran ya, dengan kita melakukan qiyamul lail ya, seluruh amalan ini diterima oleh Allah Ta'ala ya. Buat satu perkara yang lain adapun diterima satu perkara yang lain, maka dengan sebab itu mendorong kita bila melakukan ibadah ini, lakukan sebaik-baiknya, lakukan dengan penuh keikhlasan. Sebab itu apabila hari ini Ramadan dah masuk hari yang ke-17, hari yang ke-16, malam ni malam yang ke-17, apa doa yang kita saudara sekalian boleh panjangkan mohon pada Allah Ta'ala? Antaranya Allahumma barik lana fi Ramadan wa ballighna lailatal qadr. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkatilah kami pada bulan Ramadan
dan sampaikan kami untuk bertemu dengan malam Al-Qadar. Saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kenapa salafus soleh terdahulu mereka berdoa 6 bulan sebelum ketibaan Ramadan? Kerana mereka amat menanti-nanti ketibaan Ramadan. Kerana mereka amat merindui ketibaan bulan Ramadan ini. Sudah pastilah ada sesuatu yang cukup istimewa daripada Ramadan ini. Di antaranya Ramadan ini di mana bulan di mana dimakbulkan doa oleh Allah Ta'ala. Bulan dimakbulkan doa oleh Allah Ta'ala. Sebab itu di dalam surah Al-Baqarah Allah Subhanahu wa taala menyebut setelah menyatakan syariat mengerjakan ibadat puasa pada bulan Ramadan, kemudian Allah Ta'ala menyebutkan tentang turunnya Al-Quran pada bulan yang mulia Ramadan ini. Yang ketiganya Allah Ta'ala menyebut wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an, yang bermaksud, dan apabila hamba-Ku itu bertanya tentang aku, tentang Allah Ta'ala, ketahuilah sesungguhnya Allah Ta'ala itu amat dekat dengan kamu, amat hampir dengan kamu, dan memakbulkan doa mereka yang mohon kepadanya. Sebab itu bulan Ramadan, bulan di mana dimakbulkan doa. Jangan lepaskan peluang pada bulan Ramadan yang Allah Ta'ala offer kita, tawarkan kepada kita doa dimakbulkan untuk kita berdoa. Dalam ayat yang lain Allah Ta'ala menyebut ud'uni astajib lakum. Mohon apa sahaja kepada aku, nescaya aku akan perkenankan doa kamu. Mohon apa sahaja kebaikan dunia dan akhirat, nescaya Allah Ta'ala akan perkenankan doa kamu, apalagi pada bulan Ramadan yang cukup barakah ini. Bila masanya bulan Ramadan ini doa dimakbulkan? Bila doa yang masanya mustajab pada bulan Ramadan ini? Pertama, sebelum daripada berbuka puasa. Masuk waktu maghrib berbuka puasa di sini pukul berapa? 7:24. Jadi kalau dapat 10 minit sebelum daripada waktu berbuka ataupun paling kurang 5 minit, 7:14, misalnya kita mula di hadapan makanan yang kita dah ambil. Dah ambil makanan dulu kan biasanya. Ada lecikangnya, ada roti johnnya, ada kebabnya, ada macam-macam lah. Jangan telan elio lagi baru pukul 6. Sebab itu saudara sekalian, buat apa? Selfie dengan makanan ke? Hantar kat kawan. Kawan pun kata celaka punya kawan. Dah lah tak bagi. Selfie hantar sahaja. Apa yang kita kena buat? Digalakkan kita berdoa. Doa kebaikan dunia dan akhirat. 10 minit takkan nak doa terus. Apalagi takkan semata-mata doa makan. Sebab itu saudara sekalian, mula dengan Fatihah. Diikuti dengan Qul Huwallah. Diikuti dengan Qul A'udzu Birabbil Falaq. Diikuti dengan Qul A'udzu Birabbin Nas. Kemudian Fatihah sekali lagi, kemudian Ayatul Kursi, barulah kita berdoa. Doa apa dia? Doa di antaranya mohon keampunan di atas dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Bulan Ramadan, bulan juga selain bulan dimakbulkan doa, bulan diampunkan dosa. Man shoma Ramadan imanan wahtisaban wa man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Nabi menyebut, siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan penuh keimanan, dengan penuh mengharapkan ganjaran pahala di sisi Allah. Dan yang keduanya, sesiapa yang
dalam bulan Ramadan ini mereka mendirikan malamnya. Malam bermaksud lepas maghrib sampai sebelum terbitnya fajar besok, melakukan pelbagai amalan sunat dan sebagainya, dengan penuh keimanan, dengan mengharapkan ganjaran pahala daripada Allah Ta'ala, nescaya akan diampunkan dosa-dosanya. Sebab itu, apa yang kita nak mohon keampunan daripada dosa yang banyak yang pernah kita lakukan. Nak tahu, kita flashback balik 10 tahun yang lalu, 5 tahun yang lalu misalnya, dosa pada mak kita, dosa pada ayah kita, dosa pada guru kita, dosa pada Allah Ta'ala. So mohon keampunan daripada Allah Subhanahu Ta'ala. Apalagi mohon supaya kita diberikan umur yang panjang. Sekarang umur berapa? 19, 20. Mohon supaya panjang umur kita. Sampai bila? Paling kurang umur 63, umur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan panjang umur mesti dikaitkan dengan ketakwaan. Panjang umur dalam taat kepada Allah Subhanahu Ta'ala. Itu saudara sekalian, itu yang kedua. Yang ketiga apa dia? Panjang umur. Yang ketiganya murah rezeki. Murah rezeki bukan sekadar duit banyak, bukan sekadar ada wang, harta, kereta besar, rumah dan sebagainya, tapi kesempatan dan peluang untuk melakukan amal kebaikan, amal soleh. Rezeki petang ini dapat datang ke surau rezeki. Mungkin ada yang tak sempat misalnya. Rezeki di sisi Allah Ta'ala. Rezeki sepanjang bulan Ramadan yang dah 16 hari ini, sekalipun kita tidak cuai ataupun kita tidak meninggalkan solat tarawih, yang malam tadi, malam yang ke-16 tersebut. Rezeki di sisi Allah Ta'ala. Rezeki misalnya dapat hadir majlis ilmu, yang disebut oleh Nabi SAW, di dunia ini hendaklah kamu singgah ke taman-taman syurga. Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, apa dia taman-taman syurga di dunia ini? Majalis zikr, majlis ilmu. Sama ada namanya kuliah, namanya tazkirah, namanya ceramah. Yang hadir ini bukan 30 orang, ini yang nampak. Tapi dalam dewan, dalam surau ini, dalam dewan solat ini, sampai ke arasy, penuh dengan para malaikat. Mendoakan kita kebaikan. Mohon pada Allah ampunkan dosa kita. Minta pada Allah Subhanahu Ta'ala, orang yang hadir majlis ilmu ini, Allah Ta'ala mudahkan jalan mereka menjadi bakal-bakal ahli syurga nanti, saudara sekalian. Amin lah sikit. Wallahu a'lam. Itu yang pertama, saudara sekalian. Yang ketiga, yang keempatnya, 7.23 malam, seminit lagi nak masuk, barulah tuan-tuan sekalian, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Allahumma anzil rahmah wal maghfirah ala sahibi hadzal ta'am. Bismillahi ala barakatillah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin. Makan 2-3 kurma, kita sambung doa sikit. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu. Bila baca? Setelah daripada kita makan, sejurus lepas kita berbuka. Ini waktu yang mustajab berdoa. Jangan lepaskan peluang. Tak faham bahasa Arab, doa bahasa Inggeris, doa bahasa Melayu dan sebagainya. Yang kedua, bila masanya mustajab berdoa, ketika mana bangun sahur. Ini bangun sahur ke? Sahur pukul 10.30 malam. Ramai kita ni susah nak bangun sahur. Ada yang teruk itu, dia kata apa? Lepas daripada solat tarawih, kita ada more itulah kita kata sahur. Mana boleh? Sahur mesti dilewatkan. Sahur ini satu daripada sunnah Nabi SAW.
Ya, dan yang keduanya Nabi menyebut pada sahur itu mengandungi barakah. Apa barakah daripada sahur? Pertama, barakah badaniah. Dengan kita bersahur, kuat tubuh badan kita untuk lapar dahaga selama 6-9 minit pagi sampai 7.24 malam misalnya. Berapa jam? 12 jam ke 13 jam. Sebab itu sahur hendaklah ditakhirkan, dilewatkan. Ya, bukan sahur 10.30 malam, itu makan malam. Ya. Sahur kalau subuh misalnya 6.10 pagi, sahur imsak 6 pagi, sahur 5.30 pagi. Ditakhirkan supaya memberi kekuatan tubuh badan kita untuk lapar dahaga. Ya. Yang keduanya barakah selain badaniah, barakah syar'iyah. Apa dia? Dengan kita bangun sahur, memberi peluang kepada kita untuk berdoa. Ya, paling kurang 2 rakaat solat tahajud. Paling kurang angkat tangan berdoa pada Allah Taala. Ya, orang perempuan khususnya nantilah misalnya dah jadi dah berumah tangga dan sebagainya, bukan sekadar kita masak nasi, masak makanan untuk bersahur untuk diri dan keluarga kita. Bukan sekadar untuk kita panaskan makanan. Paling kurang 2 rakaat solat tahajud. Angkat tangan berdoa pada Allah. Kebaikan dunia dan akhirat. Ya. Kita ni doa ni saudara sekarang kadang malas bukan main. Sebab kita rasa semua dah ada dah, semua dah cukup dah. Ya, teringat Allah Taala bagi tawaran kepada kita. Ya, doa itu satu ibadah. Ya, malah disebut ad-doa mukhul ibadah. Doa itu otak ataupun kepala segala ibadah. Maka dengan sebab itu jangan lepaskan peluang. Ini ada kawan saudara sekalian, doa pun malas. Tapi dia doa jugalah. Ya Allah, ya Tuhanku, macam semalam je lah ya Allah. Amin. Nah, ini pemalas pemain saudara sekalian. Ada kawan saya dulu, dia kerja satu company terkenal, company Jepun, Korea ke Jepun di Sungai Wei, kilang Motorola. Kilang Motorola ini lama, tapi kemudian dia ditutup pindah ke negara lain. Jadi dia kerja di situ technician. Jadi juru teknik di situ lebih kurang dapatlah sebulan 1,500, 1,800. Tapi saudara sekalian, tiap kali dia travel, tiap kali dia musafir, antara waktu yang mustajab doa, tiap kali dia puasa sunat, Isnin, Khamis dan sebagainya, tiap kali puasa, waktu berbuka, waktu bersahur, tak pernah dia lupa berdoa, dan doanya pelik daripada orang lain. Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah aku seorang jutawan. Kita tak minta, sebab itu tak dapat. Hamba Allah ni minta. Dan dia dapat saudara sekalian, jadi jutawan sungguh. Bila? 2-3 tahun kemudian, kilang Motorola telah pun ditutup operasi di Sungai Wei, pindah ke Surabaya, Indonesia. Dan kawan ini dia offer bekerja di sana. So pendapatan dia sebulan dalam 4 ke 5 juta rupiah. Alhamdulillah. Akbul doanya saudara sekalian. Tak kira lah. Yang penting kita doa. Yang keduanya usaha. InsyaAllah kita akan dapat. Ini doa pun tidak, macam mana nak dapat. Yang kedua, yang ketiga saudara sekalian, bulan Ramadan, bulan di mana bulan di mana dimakbulkan doa. Bila masa selain daripada ketika mana berbuka, selain daripada sahur, yang ketiganya ketika malam Al-Qadar. Sebab itu ada satu surah disebut, diturunkan oleh Allah Ta'ala, disebut sebagai surah Al-Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairum min alfi syahr. Sesungguhnya Allah Ta'ala telah turunkan Al-Quran itu pada malam kemuliaan, malam Al-Qadar. Apa dia malam Al-Qadar tersebut? Malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan ni berapa tahun saudara sekalian?
83 tahun 4 bulan. Ya, lebih kurang lah. Umur Nabi-Nabi dan umat terdahulu panjang-panjang umur mereka. Misalnya umur Nabi Nuh alaihissalam, berapa umurnya? Umur dakwahnya 950 tahun. Umur sebenarnya boleh jadi 1000 tahun. Ya, umur Nabi Musa hampir 300 tahun. Umur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 63 tahun. Dan umur purata umat Nabi Muhammad 60 tahun ke 70 tahun. Elok jugalah, ya. 60 tahun kita pencen, lepas tu tunggulah, kalau hiduplah, ya. Kalau umur kita pun 100 tahun, umur kita pun macam umur umat Nabi terdahulu, penat kerajaan nak bayar pencen saudara sekalian. Ya, cukuplah 60 tahun, 70 tahun tersebut. Ya. Sebab itu saudara sekalian, ya, ambil kesempatan keluar. Ya, pada malam yang disebut malam Al-Qadar. Ya, Sayyidatina Aisyah, ya, sebab itu saudara sekalian, kalau umur Nabi-Nabi terdahulu panjang-panjang umurnya, umat Nabi Muhammad tidak panjang, tetapi amalan yang mereka buat digandakan, dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Ta'ala. Antaranya pada malam Al-Qadar diberikan pahala 1000 bulan, 83 tahun 4 bulan. Malah orang yang melakukan amalan sunat pada bulan Ramadan diberikan pahala, ya, pahala amalan yang wajib. Ya, orang yang melakukan amalan wajib pada bulan Ramadan, ya, solatnya, zakatnya, puasanya, dia akan diberikan pahala 70 lipat kali ganda di sisi Allah Ta'ala. Sebab itu saudara sekalian, bila malam Al-Qadar ini berlaku, antaranya Nabi sebut pada 10 malam terakhir. Para ulama kemudiannya, ya, mengkhususkan lagi dengan disebut bahawa ia berlaku pada malam-malam ganjil, 21, 23, 25, 27 dan 29. Sayyidatina Aisyah isteri Nabi tanya, "Ya Rasulullah, kalau kami bertemu dengan malam Al-Qadar nak buat apa? Nak baca apa?" Bacalah doa yang semua orang boleh baca, doa yang cukup ringkas. Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, ya Tuhan kami yang maha memberi, ya, yang maha menerima keampunan, ya, kasih dan sayang kepada orang yang suka memberi, yang suka mohon keampunan, maka ampunkanlah dosa-dosa, ampunkanlah, ya, makbulkanlah doaku dan sebagainya. Itu saudara sekalian, ini 3 waktu yang, ya, kita, ya, yang disebut bulan Ramadan, bulan dimakbulkan doa. Yang keduanya, kenapa ulama salafus soleh terdahulu amat merindui bulan Ramadan? Kerana pada bulan Ramadan lah turunnya Al-Quran. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Yang bermaksud, ya, syahrul Ramadan, bulan Ramadan, di mana diturunkan padanya Al-Quran, memberikan hidayah, petunjuk, membezakan antara kebenaran dengan kebatilan. Itu saudara sekalian, ya, 17 hari, 16 hari dah kita masuk Ramadan. Bagaimana adab kita dengan Al-Quran? Ya, Al-Quran ini cukup dekat dengan orang kita Melayu. Ya, kalau dulu-dululah, ya, tahun 60-an, 70-an, saudara pun tak ada lagi masa tu kan. Ya, mak-mak kita dululah, nenek-nenek kita dululah. Kalau di Selangor, kalau dia kahwin, antara barang hantaran dia apa dia? Replika burung merak. Bukan burung merak seko tu dah. Ya, duit hantaran. Masa tu tak mahal lah. Sampai mana tadi? Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan di mana diturunkan padanya Al-Quran. Jadi apa adab kita dengan tadi saudara sekalian? Orang dulu, ya, bila dia kahwin dia bagi hantaran, ya, kepada
isterinya. Apa hantarannya? Replika burung merak. Duit hantaran 2-3 ribu tadi kan color macam-macam. Ada yang merahnya, ada yang hijaunya, ada yang birunya. Lipat-lipat gubah macam seekor burung merak. Ustaz kata apa? Mana boleh? Ya, ni patung ni, berhala ni. Tak boleh. Ya. Tahun 80-an tak ada dah. Tapi bawa replika juga, replika Masjid Negeri Shah Alam. Ya. Lepas tu tak ada dah. Apa yang dibuat? Apa yang dibawa oleh lelaki ataupun perempuan bila berkahwin? Suami bagi isteri dia Al-Quran. Ya, isteri bagi suami dia Al-Quran. Dan saya yakin saudara ni bila agak-agak 5 tahun akan datang misalnya, habiskan belajar dulu, habiskan belajar dulu, skor dengan baik, lepas degree ambil master, ambil PhD dan sebagainya, insya-Allah Allah Taala telah menentukan jodoh masing-masing. Jadi sebab itu saudara sekalian, bulan Ramadan di mana diturunkan padanya Al-Quran. Imam Syafi'i menyebut ada 4 adab kita dengan Al-Quran. Sebagai orang Islam, pertama, setiap orang Islam mesti boleh membaca Al-Quran. Tidak ada alasan, no point tak erti baca Quran. Keliling kita ilmu. Ustaz sana, ustaz sini. Kaedah macam-macam. Kaedah Baghdadinya, kaedah qiraatinya, kaedah iqra'nya dan sebagainya. Jadi tidak ada alasan orang tak erti baca Quran. Kecuali duduk dalam hutan lah saudara sekalian. Tak ada orang. Di keliling kita, di Lembah Kelang, di yayasan ini, keliling kita orang alim ramai, ustaz dan sebagainya. Serah diri kita untuk belajar. Masa ustaz dulu bekerja di Masjid Negara tahun 2007 sampai 2009. Setiap hari kerja, Isnin sampai hari Jumaat, orang yang bekerja di Kuala Lumpur lebih kurang 500 orang. Habis waktu kerja 5 petang, mereka tak balik rumah. Stay back di Masjid Negara. Daripada 6 petang sampai 8 malam. Untuk apa? Belajar Al-Quran. Nak pencin 5 tahun lagi, umur dah 55, Quran tak erti baca. Umur 40, Quran tak erti nak baca. Alhamdulillah, Allah Ta'ala bagi kesedaran pada mereka. Datang Masjid Negara, masuk kelas mengaji Al-Quran 2 tahun setengah. Bukan sekadar dia boleh membaca Al-Quran dengan baik, tetapi dia boleh mengajar orang lain pula membaca Al-Quran. Jadi setiap orang Islam, kata Imam Syafi'i, mesti boleh baca Al-Quran. Satu huruf yang kita baca berapa pahalanya? 10 pahala kebaikan. Bismillahirrahmanirrahim. 19 huruf, 190 pahala. Guru saya sebut, setiap hari kalau dapat kita disiplinkan diri kita baca Quran 60 ayat sehari, maka setiap 2 bulan dia akan khatam sekali Al-Quran. Setahun 12 bulan dia akan dapat khatam 6 kali Al-Quran. Amalan kena ada target, kena ada bila kita nak khatam. Orang yang rajin sikit, sehari dia boleh baca 150 ayat, ataupun 200 ayat. Sebulan sekali dia boleh khatam Al-Quran. Termasuklah Al-Quran yang menjadi teman sejati kita. Sebab itu saudara sekalian, satu hari seorang sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, dia menggali tanah. Rupanya tanah yang digali ini kubur. Kubur di tempat kita di Malaysia, elok je ada signboard tanah perkuburan Islam. Elok dia punya batu nisan. Tapi tak semuanya macam tu di Mekah, Madinah. Kadang-kadang tanah biasa, tanah pasir. Gali rupanya kubur. Dan sahabat ini melihat tanah yang digali tadi adalah kubur. Dan dia melihat seorang lelaki di dalamnya sedang membaca surah Al-Mulk sehingga khatam 30 ayat. Lalu dia berjumpa dengan Nabi SAW. Apa kata Nabi? Hiyal mani'ah, hiyal munjiyah, tunjihi min azabil qabr. Yang bermaksud, surah Al-Mulk
adalah pendinding. Surah Al-Mulk adalah penyelamat yang menyelamatkan tuannya, pembacanya daripada azab kubur. 3 langkah kita mati, ya, keluarga meninggalkan kita. Malaikat datang bertanya pelbagai soalan. Mudah-mudahan kita boleh jawab dengan tepat dan baik. Tapi mereka yang tidak boleh menjawab, ya, dan mereka sepanjang hidup mereka bergelumang dengan dosa maksiat, ya, apa azab kubur yang datang? Pertamanya, ya, azab datang dalam bentuk kubur tersebut sempit, menghimpit kita. Rumah kita, saudara sekalian, banglo kita, semedi kita, apartmen kita, berapa keluasan, boleh berlari, boleh main bola di dalamnya dan sebagainya. Tapi saudara sekalian, bila kita mati, ya, itulah kubur kita, terlalu sempit. Bukan sekadar sempit, kubur yang sempit tadi menghimpit kita, bertemu tulang belulang kita, hancur berkecak, supaya merasakan azab kerana dosa maksiat yang kita lakukan. Yang keduanya, ya, azab kubur datang dalam bentuk kubur yang gelap gelita. Ya, kita bila di luar ini, di dunia ini, ya, kita bila malam gelap, kita akan rasa takut. Kita akan cari, ya, cahaya, ya, yang terang dan sebagainya. Jadi bagi orang yang matinya dalam keadaan tidak beriman, ya, antara azab di kubur adalah kuburnya gelap gelita, takut, ya. Yang ketiganya, datangnya ular yang, ya, membelit mereka, menggigit mereka, ya. Dan akhirnya saudara sekalian, inilah azab yang dilakukan, melainkan orang yang membaca surah Al-Mulk. Nabi seorang yang maksum. Maksum makna dia apa? Tak ada dosa, tak ada maksiat. Nabi dipelihara oleh Allah. Tapi setiap malam sebelum Nabi tidur, Nabi akan membaca surah Al-Mulk. Ya, kita dosa banyak, ya, surah Al-Mulk pun tak baca, walaupun 30 minit, walaupun 30 ayat. 30 ayat ni berapa minit? 5 minit je, 7 minit je. Timbulkan perasaan sense of guilty, rasa bersalah. TikTok 2 jam, ya, FB tengok sejam, ya, banyak jam. Quran, ya, ingat pun, baca pun tidak, saudara sekalian. Itu saudara sekalian, ala sunat je ustaz, bukannya wajib. Kita tumpu je lah pada yang wajib sahaja. Apa kata Dr. Yusuf Al-Qardawi? Ya, jawapan kepada orang yang kata kita buat yang wajib sahaja, sunat ni tak payahlah kita buat. Kata Dr. Yusuf Al-Qardawi, kenapa kita juga, ya, beratkan melakukan amalan yang sunat? Pertama, bagi menampung kekurangan amalan yang wajib. Siapa boleh jamin solatnya 5 waktu sehari semalam komplit, perfect, langsung tak ada kecacatan? Melainkan solat kita kadang-kadang khusyuk pun tidak. Apalagi kalau semayang seorang-seorang. Ya, sebab itu digalakkan solat, ya, berjamaah, 27 pahala. Tolak sana, tolak sini, saudara, dapatlah lagi 5 ataupun 10 pahala. Ini dahlah sembahyang seorang dalam bilik lagi. Ya, tadi game tinggal sekejap. Ya, bunyi saudara sekalian, misalnya bunyi siapa saudara sekalian? Kita pun laju, bukan main. Bimbang. Solat itu saudara bukan fiqh sahaja. Ya, komplit daripada takbir akhir dengan salam tak. Ya. Apa maksud solat? Roh solat itu apa dia? Innas solata tanha anil fahsya'i wal munkar. Solat yang akhirnya dapat mencegah diri kamu daripada melakukan perkara keji dan maksiat. Jadi dia akan pastikan solatnya mesti solat ataupun semayang yang sempurna. Bermula dengan ambil wuduknya sesempurna yang mungkin. Bermula dengan saudara sekalian, ya, dia memahami makna ayat-ayat yang dibaca. Kita solat berjamaah, imam baca saudara sekalian Fatihah. Kita boleh baca Fatihah ke mas imam baca Fatihah? Tak. Kita kena menghayati. Jadi macam mana nak buat? Translatekan, terjemahkan
Apa yang imam baca tadi, kita fahami. Bila imam baca Alhamdulillahirabbil alamin, terus kita terjemah dalam hati kita, ya, puji-pujian bagi Allah Tuhan semesta alam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kami menyembah. Hanya kepadamu ya Allah kami memohon pertolongan. Tapi kalau kita tak tahu maknanya, kita merayau dalam semayang kita. Panjang imam ni baca malam ni. Dalam semayang ni. Mana aku tinggal kunci tadi, spek tadi. Ya? Dalam semayang boleh jumpa saudara-saudara. Sebab tak khusyuk. Ya. Malam ni EPL mana lawan? Ya, Man U ke Liverpool? Saudara-saudara. Ya. Oman Malaysia dia tak main dah, dia kata. Maklumlah nak pergi UK kan. Itu saudara-saudara, akhirnya ya, lepas itu ya, perbaiki solat kita. Ya. Yang kedua, kata Imam Syafi'i, adab kita dengan Quran yang kedua, selain daripada kita hendaklah boleh membaca Al-Quran, kata Dr. Yusuf Al-Qardawi tadi, pertama saudara sekalian, kenapa kita buat yang sunat juga, ya, menampung kekurangan yang wajib. Yang keduanya, mengikuti sunnah Nabi SAW. Kata sayang Nabi, ya, kata umat Nabi Muhammad, ikutlah apa yang Nabi lakukan. Ya, Nabi buat amalan sunat walaupun Nabi dijamin masuk syurga. Sehingga disebutkan, bangun malam sehingga kakinya saudara sekalian bengkak-bengkak kerana lamanya ya sujud di hadapan Allah Taala. Kita dosa banyak, sujud pun tidak, saudara. Terkejut adalah saudara sekalian. Ya. Allah hendak. Yang keduanya, adab kita dengan Quran yang kedua. Kata Imam Syafi'i, yang kedua, mesti ataupun mengetahui makna ayat-ayat Al-Quran yang kita baca. So di bilik saudara sekalian, di rumah saudara sekalian, tak cukup sekadar Al-Quran berbahasa Arab. Tak cukup. Kena ada translationnya, terjemahannya. Sama ada dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan sebagainya. Maknanya bila kita baca, kita tahu apa makna dia. Lebih menghayati saudara sekalian. Yang ketiganya, tadabbur dengan Al-Quran. Apa makna tadabbur dengan Al-Quran? Kita mengambil iktibar, kita mengambil pengajaran, kita buat action plan, plan tindakan daripada ayat-ayat yang kita baca tersebut. Misalnya, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, Allah Ta'ala sebut, jaga diri kamu, ahli keluarga kamu daripada azab neraka Allah. Kita tak ada keluarga lagi, mungkin belum kahwin lagi, tak ada anak, tak ada isteri. Diri kita, ya, apa action plan yang kita buat? Pastikan kita tak tinggal semayang. Ya. Yang kedua, bukan sekadar tak tinggal semayang. Semayang kita, semayang yang berjamaah. Semayang kita, semayang di awal waktu. Ya. Sebab itu saudara sekalian, ini action plan daripada ayat yang kita baca. Ayat statement umum, jaga diri kamu, ahli keluarga kamu daripada azab neraka. So apa yang kita buat? Kena buat action plan-nya. Pertama, jaga solat. Yang perempuannya jaga aurat. Lelaki jugalah saudara sekalian. Ini kita bulan Ramadan kan. Ya. Satu hari Nabi SAW naik ke mimbar. Naik ke mimbar yang bukannya hari Jumaat. Biasa orang mimbar naik mimbar hari apa? Jumaat, sampaikan khutbah. Tapi menghairankan sahabat-sahabat Nabi, Nabi naik mimbar pada hari yang bukan hari Jumaat. Tiba-tiba Nabi di tangga pertama berhenti sekejap, Nabi menyebut amin. Nabi naik di tangga yang kedua, Nabi berhenti sekejap, Nabi menyebut amin. Nabi naik di tangga yang ketiga, Nabi berhenti sekejap, Nabi menyebut amin. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, kamu terima wahyu ke ketika mana naik ke mimbar tersebut? Tidak. Malaikat Jibril datang kepada aku dan memberitahu di tangga yang pertama, rugilah manusia, celakalah manusia yang mak ayah dia masih hidup lagi,
dia tidak berbuat baik, tidak berbakti kepada mak ayah di sini. Amat rugi saudara sekalian. Ya, tak lama kita akan, yalah, kawan ramai dah balik hari ni kan. Besok cuti, bolehlah makan berbuka puasa dengan keluarga. Jadi nasib kamulah, ya. Rumah di Kelantan, di Terengganu, di Pahang, ya, di Sabah, Sarawak. Ya, jangan nangis pula. Ya, itu saudara sekalian. Raya nanti saudara sekalian ambil kesempatan peluang. Ya, untuk apa dia? Mohon ampun, kemaafan. Ya, bukan sekadar tunggu raya. Setiap kali kita terdetik hati kita, ingat dosa kita, ya, beritahu pada mak ayah kita, minta ampun, maaf kepada mereka. Yang keduanya dah bekerja nanti, dah ada income, dah ada pendapatan, berilah kepada mak ayah kita. Ya, mak ayah kita dia ada kerja, dia ada pencen dia, tapi pemberian ikhlas daripada seorang anak tak kira sikit, ya, tak kira banyak, dia adalah hubungan silaturrahim, kasih sayang daripada anak kepada kedua ayah dan ibu. Itu saudara sekalian yang pertama. Ya. Apa lagi tadi saudara sekalian? Ya. Yang kedua, yang ketiga tadabbur. Ya. Yang ketiga, yang keempat saudara sekalian, Imam Syafi'i menyebut, ya, adab kita dengan Al-Quran yang keempat, laksanakan hukum di dalam Al-Quran. Bukan sekadar laksanakan hukum baca secara bertajwid, laksanakan dalam kehidupan kita. Apa yang kita mampu. Kahwin ikut syariat. Jangan bawa lari macam cowboy je saudara sekalian. Ya. Apa lagi saudara? Setiap tahun nanti saudara ada kereta sendiri, setiap tahun kita akan hidupkan road tax kita. Ya, setiap road tax kena ada insurans dia. Pastikan insurans yang, ya, syariah compliant, yang tidak terikat, ya, tidak berkait dengan riba dan sebagainya. Wallahu a'lam. Sebab itu saudara sekalian yang akhirnya kita akan berhenti pukul 7 dan lepas tu nanti kita buka peluang lah sekiranya ada persoalan. Satu hari saudara sekalian, sahabat Nabi bernama Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Ya. Ada seorang lelaki mengadu kepada Abdullah bin Mas'ud, ya. Mengadu dia dalam keadaan jiwa yang tidak tenang, hati yang tidak tenteram. Orang KL kata apa dia? Jiwa kacau saudara sekalian. So minta pandangan, minta nasihat. Adakah jiwa kacau kat sini ni? Tak ada. Ya. Pertama kata Abdullah bin Mas'ud, ya, tak tenang ini menyebabkan kita saudara sekalian down. Tak tenang menyebabkan kita saudara sekalian bunuh diri. Ya. Sebulan lepas ada seorang penjawat awam, pegawai kerajaan yang pernah dapat, ya, medal anugerah pekerja cemerlang. Dia ada masalah dengan isteri dia. Apa dia buat? Tak boleh nak handle masalah, terjun daripada apartmen 21 tingkat. Mati. Ya. Tak lama kemudian seorang lelaki di Setia Alam Kelang Selangor, ya, dia bergaduh dengan girlfriendnya. Dia tolak girlfriendnya daripada tingkat 23 jatuh ke tingkat 7, mati. Ya, di Manjung Perak, seorang warga emas, apa dia buat? Dia bunuh abang ipar dia. Dia bunuh kakak dia sendiri, berebut harta pusaka. Tua dah saudara sekalian, tapi saudara hati kosong, jiwa tak tenteram. Ya. Dan berapa ramai orang kita Islam yang terjun jambatan Pulau Pinang. Ada orang Penang sini? Bukan salah dia. Kamu tunjuk dia buat apa? Dia tanya je. Ya? Masa PKP saudara sekalian, ramai bukan Islam terjun jambatan. Sebab apa? Kerja tak ada, kena buang kerja. Ya? Alung apa ni, tagih hutangnya. Kereta saudara sekalian, rumah, bank kejar dan semua, duit tak ada. Apa buat? Terjun jambatan. Dan mereka benar-benar nak mati tersebut, supaya tak timbul saudara sekalian, bawa beg galas, letakkan batu-batu berat di dalam.
Dulu bukan Islam. Sekarang ni ramai orang Islam. Hampir setiap minggu, setiap bulan. Ya, kenapa saudara? Jiwa kosong, hati tidak tenteram, hati tidak bahagia. Dan hari ini kadar bunuh diri semakin ramai di negara kita. Belum yang bunuh anak, bunuh bapaknya, ya, kelak, ya, bayinya sehingga mati. Ya, ada seorang cikgu di Perlis, saudara sekalian, ya, dia bergaduh dengan suami dia, kelak anaknya 3 orang sehingga mati 3 orang. Itu saudara sekalian. Macam mana nak buat? Ya. Macam mana nak bagi hati kita tenang, tenteram jiwa kita? Kata Abdullah bin Mas'ud, pertamanya pergilah ke tempat di mana dibacakan ayat-ayat Al-Quran. Sama ada kamu sendiri membacanya ataupun kamu mendengar Al-Quran yang dibaca, nescaya jiwa kamu rasa tenang. Kerana yang kita baca ni apa dia? Kalam Allah. Yang kita baca ni apa dia? Mukjizat yang melemahkan seseorang. Ya. Saudara nanti beli rumah misalnya 10 tahun akan datang, kan dah kerja, dah balik, dah berkahwin, nak beli rumah dan sebagainya. Ya, pastikan masuk rumah jangan terus buat warming house, ajak kawan-kawan makan, bakar-bakar sate dan sebagainya. Baca dulu, ya, surah Al-Baqarah. Ya, surah Al-Baqarah yang dibaca, kata Nabi, pada rumah, maka syaitan tidak akan ada di dalam. Kalau tidak, apa yang berlaku? Kita ada anak kecil misalnya, 2-3 pagi dengar orang main guli di rumah kita, berdenting-denting. Masuk rumah kita, saudara sekalian, ya, meremang tengkuk kita di belakang. Apa saudara? Ya, rumah dalam pembinaan 3 tahun, rumah yang kita sewa 5 tahun tak ada orang. Jadi bukan manusia yang ada, saudara, bukan makhluk yang lain. Jadi saudara, Al-Quran. Yang kedua, saudara sekalian, ya, selain daripada membaca ataupun menghayati Al-Quran, ya, Sayyidina Umar Al-Khattab, orang yang cukup kuat menentang Islam. Hari di mana dia sepatutnya membunuh Nabi SAW, hari itulah dia masuk Islam. Bila mendengar bacaan surah Taha yang dibaca oleh adiknya sendiri, akhirnya saudara, mukjizat Al-Quran menjadikan dia beriman pada Allah. Yang kedua, nak tenang hati, tenteram jiwa, hadirlah majlis ilmu, sama ada di surau, di masjid dan sebagainya. Saudara nanti akan belajar sambung di luar negara, di UK ke, di US ke, di mana-mana sahaja. Kena pastikan saudara sekalian, kita juga mendatangi majlis-majlis ilmu. Ya, di rumah-rumah Allah kita akan, ya, sebab itu ada Nabi menyebut dalam hadisnya, kambing seekor yang, ya, berpisah daripada rakan-rakannya akan mudah ditelan oleh serigala yang ganas. Kalau kita tengok National Geographic, kan, ya, tak kiralah, ya, zirafah ke, tak kiralah di lembu ke, kambing ke, dia jauh sikit daripada kelompok kawannya, ya, serigala, harimau, singa akan terkam dia. Apalagi saudara sekalian, cabaran yang begitu hebat, khususnya di luar negara. Terus berada dalam jamaah umat Islam, ya. Yang keduanya, sertai program-program yang diadakan, ya. Yang ketiganya, rujuk kepada mereka saudara sekalian. Misalnya kalau di UK dia ada, ya, MSD misalnya, ya, ada ustaz dan sebagainya, rujuk mereka sekiranya kita mempunyai masalah. Wallahu a'lam. Dari situ yang dapat disampaikan pada petang ini. Yang baik itu datang daripada Allah, yang lemah daripada kelemahan di saya sendiri. Wallahu a'lam. Saya buka pada soalan dalam 10 minit. Ada? Ustaz, untuk hadis yang tak boleh jawab, insyaAllah saat lagi jawab. Untuk hadis yang Ustaz share tadi, untuk tangga pertama, Nabi Nabikan silakanlah manusia yang tak berzaki bagi beberapa yang masih hidup. Jadi yang kedua, ya, rugilah manusia, celakalah manusia yang bertemu dengan Ramadan.
Ramadan datang, Ramadan pergi, tetapi dia tidak berubah apa-apa pun walaupun Ramadan datang. Sepatutnya bila Ramadan datang, ya, amalnya semakin meningkat. Doanya dimakbulkan, dosanya diampunkan. Tapi jenis orang yang rugi ini, datanglah Ramadan, bapak Ramadan ke? Macam tu jugalah. Orang Penang kata, pimai-pimai tentu juga tak sama, sama sahaja. Inilah yang disebut oleh Nabi SAW, kam min shaimin laisa lahu min saumihi illal ju'i wal atas. Berapa ramai daripada umatku yang berpuasa, tinggal puasanya letih, lapar dan dahaga. Yang dia dapat apa? Kasut raya. Yang dia dapat apa dia? Baju raya. Yang dia dapat apa dia? Ya, sampul raya. Adapun amalannya bimbang tidak meningkat. Ya, bila kita saudara sekalian, kita pergi bazar Ramadan misalnya, kita ni puasa, jaga mata bukan main. Tapi yang jual pula saudara sekalian dengan free hairnya, ya, dengan saudara sekalian yang lelaki pakai subang sebelahnya dan sebagainya. Macam mana saudara sekalian? Ya, sebab itu inilah cabaran-cabaran yang kita hadapi. Yang ketiga, ya, rugilah manusia, celakalah manusia, kata Nabi, orang yang disebut Muhammad ataupun Rasulullah, dia tidak berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Ada lagi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di Soalan berkaitan dengan ada Al-Quran. Jadi sedikit Al-Quran, saya ada hafal sedikit Al-Quran. Jadi untuk soalan saya, untuk keutamaan bulan dalam kita sebagai seorang muslim, kita punya masa dengan Al-Quran kadang-kadang ada terhad. Jadi di manakah saya punya perlu keutamaan saya terletak, sama ada perlu pengajaran ataupun sama ada kita perlu fokus terhadap penerimaan ataupun tadabbur ataupun pada aslinya sendiri. Soalan yang amat baik daripada orang yang alhamdulillah kita doakan yang terbaik, ya, bakal ahli syurga insya-Allah. Saudara sekalian, Allah Taala bagi masa setiap orang sama. Sehari berapa jam? 24 jam. Maka dengan sebab itu gunakan semaksimal mungkin. Ya, 8 jam untuk kita bekerja, yang bekerja 8 jam untuk dia belajar, 8 jam mungkin untuk riadah, 8 jam untuk dia berehat, dan 8 jam untuk aktiviti yang lain. Sebab itu saudara akan rancang kehidupan kita, ya, termasuk dengan Al-Quran. Jadi dengan Al-Quran tadi, adab kita ada 4 tadi, kita buat mana yang kita mampu. Ya, pertama, bacaan kita. Sebab itu dalam bulan Ramadan digalakkan kita bertadarus Al-Quran. Baca bukan sendiri-sendiri, dalam grup, dalam kumpulan, supaya kalau kita silap ada yang membetulkan bacaan kita. Okey? Yang keduanya, mengetahui makna, khususnya surah yang kita bawa dalam semayang. Surah Al-Fatihah. Ya, 3 kul tersebut. Untuk apa tujuannya? Ya, supaya kita menghayati, ya, solat yang akhirnya solat kita menjadi solat yang khusyuk, solat yang diterima oleh Allah Ta'ala bila kita memahami makna ayat-ayat yang dibaca tersebut. Ya. Yang ketiga, saudara sekalian, tadabbur. Ya, pilih ayat-ayat yang tertentu. Ayat Al-Quran berapa banyak? 6,236 ayat. Mungkinlah seminggu sekali ambil satu ayat dan kita cari apa yang kita boleh bertindak, apa yang boleh kita lakukan, ya, iktibarnya, pengajarannya yang kita boleh bawa dalam kehidupan kita sebagai pelajar yang cemerlang, sebagai anak yang soleh, ya, sebagai pemimpin yang taat kepada, ya, amanah yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Ya, wallahu a'lam. Ada lagi? Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sebenarnya dengan nuzul Al-Quran itu, jadi saya ada satu soalan, yaitu apakah yang sebenarnya berlaku pada peristiwa nuzul Al-Quran? Maksudnya nuzul Al-Quran itu Al-Quran diturunkan, tapi dari mana ke mana? Adakah dari yang dari Mahfuz ke dan dunia, ataupun saya pertama dari dunia itu kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Ya. Al-Quran turun pada bulan Ramadan. Ya. Banyak pandangan di kalangan para ulama. Antaranya turun tu bila? Pada malam Al-Qadar, sebagaimana yang kita sebutkan. Itu adalah perbincangan dari segi akademiknya. Turunnya Al-Quran iaitulah ayat yang pertama yang Nabi terima wahyu di Gua Hira. Dengan ayat ya yang pertama, saudara sekalian, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhan yang telah menjadikan kamu. Menjadi suatu hikmah yang cukup besar. Ayat pertama, saudara sekalian, bukan suruh semayang. Ayat pertama bukan suruh angkat pedang, angkat M16 berjihad misalnya. Ayat pertama suruh kita pandai, suruh kita cerdik. Solat tidak akan diterima kalau ikut-ikut orang sahaja, tak ada ilmu. Ya, jihad tidak akan diterima sekiranya dia saudara sekalian membunuh orang yang tidak berdosa. Tetapi kesemuanya bermula dengan ilmu. Ya, termasuklah dalam kehidupan kita. Sebab itu saudara yang dirahmati Allah, Al-Quran itu turunnya daripada Allah Ta'ala, ya, daripada saudara sekalian Lauh Mahfuz. Ya, kemudiannya ya, adalah proses dia yang saya pun saudara tak berapa ingat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, melalui perantaraan malaikat Jibril alaihissalam, ataupun yang terus kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam selama 23 tahun. 13 tahun di kota Mekah yang disebut sebagai ayat-ayat Makkiyah, dan yang keduanya 10 tahun di Madinah yang dikenali dengan nama ayat-ayat Madaniyah. Ya, ayat Makkiyah ya, mengajak orang beriman kepada Allah, tinggalkan syirik. Adapun ayat Madaniyah kebanyakannya berkaitan syariat, kewajipan puasa, kewajipan saudara solat, kewajipan membayar zakat, dan kewajipan negara dan sebagainya. Sebab itu saudara yang dirahmati Allah, kebanyakan ayat Al-Quran melalui perantaraan malaikat Jibril alaihissalam. Ada beberapa ayat saudara sekalian direct kepada ya, perintah itu direct kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antaranya berkaitan kewajipan solat yang Nabi terima dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Wallahu a'lam. Saya itulah yang dapat kita bersama pada petang ini. Ya, mudah-mudahan proses pembelajaran kita berterusan minal mahdi ilal lahadi, daripada buayan sampai ke liang lahat. Dan mudah-mudahan bila kita mempelajari agama ini, ya, Allah Ta'ala akan ya, memudahkan ya, urusan kita dunia dan akhirat. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.